Adakah seseorang muslim itu percaya bahawa para nabi maksum atau kesemua nabi tiada dosa? Jika benar begitu, bagaimana kamu jelaskan tentang Nabi Musa yang telah membunuh seseorang atau dosa Nabi Adam? Soalannya berkaitan dengan kepercayaan kita berkenaan para nabi yang maksum dan dua contoh jelas yang disebut ialah Nabi Adam dan Nabi Musa alaihissalam yang telah membunuh seseorang. Kesah Musa alaihissalam sebenarnya lebih mudah difahami. Ada dua perkara. Pertama, kejadian itu berlaku sebelum diturunkan wahyu kepadanya. Wahyu diturunkan kepada baginda di atas gunung. Itu berlaku beberapa tahun kemudian. Kedua, kejadian itu berlaku tanpa sengaja. Al-Quran meriwayatkan baginda sedang mempertahankan seseorang dan ketika bergelut, baginda tumbuk lelaki tersebut tanpa sedar akan kekuatannya sendiri dan akhirnya membunuh seseorang itu. Baginda tidak berniat membunuh. Kemudian jenayah yang berlaku tanpa niat jika menurut sudut rohani tidak semestinya dianggap sebagai dosa walaupun mengikut sistem perundangan mungkin sebaliknya. Kisah Nabi Adam alaihisalam pula tentang baginda memakan buah itu. Ini kisah yang kita percaya. Malahan kita juga percaya bahawa baginda buat begitu dan baginda juga telah bertaubat. Adam alaihisalam bukan sekadar nabi, bahkan baginda ialah manusia pertama. Ini juga adalah sebahagian daripada kisah penciptaan. Kejadian yang berlaku tidak menafikan sifat murni baginda selepas peristiwa tersebut, malah kesemua Nabi dan Rasul selepasnya. Kesemua mereka. Kita berpegang kepada nilai ini. Kerana jika para-para Nabi yang akan menyampaikan wahyu Allah dan jika baginda sendiri cenderung kepada dosa, walhal baginda patut menjadi teladan kepada seluruh bangsa dan pengikutnya dan dalam situasi kita, Nabi sepatutnya menjadi teladan untuk generasi yang akan datang. Jika mereka menjadi contoh yang cenderung kepada berbuat dosa, maka seluruh idea bahawa mereka layak menjadi teladan kepada kita akan terus lenyap. Teladan itu sudah tidak bernilai lagi. Jadi, sudah wujud dalam kepercayaan umat Islam yang hakikat sebenarnya ialah Nabi suci daripada dosa. Mereka tidak melakukan dosa. Namun, jika mereka ada melakukan sesuatu, kita boleh sebut sebagai kesilapan. Saya ingin guna istilah ini dengan cermat. Isu ini agak sensitif. Saya faham yang keadaan sini agak bising sekarang. Saya akan ringkaskannya. Kisah Rasulullah SAW pula, ada seseorang lelaki buta datang kepada baginda. Ramai yang sudah tahu akan kisah ini. Seseorang lelaki buta datang dan bertanya, mencelah ketika baginda bercakap. Dan Rasulullah SAW Wasallam berasa terganggu bahawa baginda telah dicela ketika bercakap. Kemudian diturunkan wahyu menegur baginda dan bertanya, Mengapa kamu berpaling apabila lelaki buta itu datang? Abasa wa tawalla anja ahul a'ma. Dia berwajah masam dan berpaling kerana seseorang buta telah datang kepadanya. Ada beberapa perkara di sini. Pertamanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan perasaannya, memalingkan wajahnya terang-terangan berpaling wajahnya. Jika kamu boleh nampak saya, palingkan wajah, kamu akan tersinggung. Jika kamu nak bercakap sama saya, tapi saya berpaling, kamu akan rasa itu biadab. Orang yang dalam kisah ini siapa? Seseorang yang buta. Maka itu bukanlah kelakuan yang biadab melainkan diucap dengan lisan. Kerana orang buta boleh mendengar. Itu yang pertama. Kedua, wahyu boleh diturunkan sebelum peristiwa itu agak memberitahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengar ada seseorang buta akan datang. Beri lebih perhatian kepadanya. Persoalannya timbul dalam kalangan ahli teologi dan pentafsir Al-Quran. Mengapa wahyu hanya diturunkan setelah baginda memalingkan wajahnya? Tujuan sebenarnya adalah untuk menunjukkan kepada kita bahawa hanya Tuhan sahaja berhak menegur utusannya. Kita tiada hak. Allah sahaja yang berhak. Ini menunjukkan bahawa para rasul sendiri tidak bererti mereka tidak boleh dinilai. Mereka juga boleh dinilai tetapi satu-satunya yang boleh menilai mereka ialah Allah sahaja. Hal ini telah menetapkan hierarki sedemikian kerana ada agama di dunia ini yang tokoh keagamaan tertinggi mereka tidak boleh dinilai atau apa-apa pun. Tiada siapa yang boleh sentuh mereka dan kata apa-apa pun tentang mereka. Mereka bebas daripada sebarang kritikan. Sebenarnya terdapat banyak bahagian dalam Al-Quran menunjukkan Allah beri amaran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia beri amaran pada baginda. Bahkan ada beberapa ayat menggunakan bahasa yang sangat menakutkan. Turi duzi natal hayatid dunia. Adakah kamu mengharapkan perhiasan kehidupan dunia ini? Tentulah jawapannya tidak, tetapi persoalan itu ditanya sebegitu. Perkara yang sama berlaku pada kepercayaan kita terhadap Nabi Isa AS pada hari pembalasan. A'an takul talin nas? Adakah kamu berkata kepada manusia agar menjadikan kamu dan ibumu Tuhan selain aku? Baginda di soal siasat. Mengapa ini terjadi? Mereka utusan yang mulia. Mereka disanjung. Tetapi pada Tuhan, mereka ini masih lagi hamba dan abdi maka hierarki itu telah ditetapkan dalam wahyu supaya kita tidak terkeliru antara nabi dengan Tuhan Maha Sempurna Allah Subhanahu wa taala